Assalamualaikum warga-warga wiser sekalian. Okey, dekat depan aku sekarang ni kita ada OPPO F11 Pro. So, hari ni kita akan buat rabak kotak. Before that, aku nak ucap terima kasih kepada OPPO Malaysia sebab bagi review unit ni untuk buat unboxing ataupun rabak kotak kepada wiser. Thanks OPPO. Okey, model dekat depan aku ni kita ada model F11 Pro untuk version 64GB storage dengan 6GB RAM. Dan warna dia adalah warna Thunder Black. So kat belakang ni dia ada tulis 48MP kamera. Lepas tu ada 3.0 VOOC. Lepas tu skrin sebesar 65 inci. Dan dia ada Hyper Boost iaitu System Boost Technology. Okay, so let's go, kita unbox F11 Pro. Alright, first kali kita ada SIM ejector. Dan dia ada bagi casing. Dan before that kita ada manual boot yang aku rasa memang tak ada orang pun baca. Betul tak? Kita ada hard case, dia bagi hard case. Dia bukan hard case, dia macam design dia hard case tapi dia still macam silikon sikit. Okay. Ini phone dia. Dan dalam ni kita ada kabel micro USB, kita ada headphone, lepas tu ada pengecasan pantas 3.0 VOOC. Okey, rasa tu je dalam ni. Okey, kita bergerak kepada phone. There you go. So color dekat tangan aku ni adalah Thunder Blacks. So kalau kita tengok sini kita ada gradient macam purple, black dengan blue. So bila dia combine kat sini dia macam dapat color yang dipanggil Thunder Black. Okey, dekat bahagian tepi ni kita ada power button yang kalau kita tengok kat sini ada macam texture hijau kat sini, very detail. Lepas tu ada SIM card slot, atas ada dia punya pop-up camera dan sini volume rocker, volume up, volume down, dan bawah still guna micro USB, ada headphone jack dan speaker grill. Okey, bergerak pada bahagian belakang kita ada fingerprint kat sini. Okey, untuk kamera kita ada setup dua kamera kat sini, satu 48MP dan satu lagi ada 5MP. For sure aku rasa untuk DOF ataupun depth of field. Dan atas ni adalah LED flash. Okey, skrin pada OPPO F11 Pro ni adalah berukuran 6.5 inci. Wow, there you go. So antara muka yang korang nampak kat sini adalah ColorOS versi 6. So ColorOS versi 6 ni macam OPPO telah menambah baik daripada segi design ikonnya, nampak macam lebih minimal. Yes, atas pun dah lain notification bar dia. Okey, sekarang kita akan try pop-up motorized camera selfie dia ni. Okay, so dekat kamera depan ni adalah 16MP. Aperture dia mungkin korang akan tahu pada full review nanti. Oh, agak laju lah, nampak tak? Alright, so spek pada OPPO F11 Pro ni, so phone ni sebenarnya actually adalah peranti pertengahan daripada OPPO. OPPO F11 Pro ni menggunakan MediaTek Helio P70 octa-core. Lepas tu model pada tangan aku ni adalah model 6GB RAM dan 64GB storage. So bateri pada smartphone ni adalah 4000mAh. Alright, so dari segi design OPPO F11 Pro ni memang agak premium. Belakang ni actually adalah plastik tapi dia menyerupai kaca dan berat dia pun tak berapa berat sangat. Overall aku rasa memang sturdy, memang nice, memang compact gila phone ni. Alright guys, so aku rasa itu saja untuk segmen rabak kotak kali ini iaitu OPPO R11 Pro. So kalau nak tahu review penuh tentang smartphone peranti pertengahan daripada OPPO ni, tunggu review penuh daripada kami, daripada Wiser My. Jumpa lagi untuk video yang akan datang. Peace.